Pasangan suami ke isteri ke yang berdengkur kuat, tolong rawat sekarang. Sebabnya bukan sekadar berdengkur kuat, tapi sebenarnya bangun pagi dia akan rasa macam berat sangat. Badan dia rasa macam letih, dia rasa macam lesu, dia rasa macam sakit kepala, mudah sesak nafas, sakit dada, jadi sakit tekak mulut kering. Sebab tu kena rawat sekarang sebelum terjadinya penyakit-penyakit lain. So boleh cuba dulu Arborist Nose Spray ni, dia boleh membantu untuk mengurangkan masalah berdengkur. Sebab ia mengandung bahan semula jadi macam propolis, daun ewi dan daun maluk yang dapat membantu mengurangkan dengkur, melegakan nafas dan tekak. Cuba dan ikhtiar dulu dengan Arbor ni, boleh tekan di beg sekarang.